lam buang ni sini, mau ni se. Mau ni se, mau ni se. บุรีไปบุรีไปผดข้าวจังบุรีครับไปผดข้าวจังบุรีไปผดข้าวจังบุรีไปพอดีอันหนึ่งตัวก็ด้านนี้พี่ตาเบี้ยวไอ้มันไหนนี่ขี้เอาพอดีอันที่แกหน่อยเอาบ้างเอาไปเอาไปเอาไปอีวันที่ฟรัดยังไง มองไปมองไปอีวันที่ฟรัดยังไงฮัลโหลฮัลโหลมาชานาเดเซ่ฮัลโหลมาโมเชย์เดฮัลโหลมาชานาเดาวเดย์ดาวกิลเซบาโลราDaukil, bazulah nak kau ibar. Lama. Bukan sahaja ni je. Hello everyone, welcome back to my Premier Vlogs. To Bihamza line ni thangga sendong mon jangan ni. So finally Bihamza aku mumbu bay. Arin musing apa? Legasnya. Bihamza aku line ni excited.GB07 ni jay, jawatan ni jay. Nongthang itu teringi serah nasi ke berkelam tan. Kau ni makang fardu nasi ni cuni jantan. Ada kau ni kerjanya puja nasi ke diangkai tan. Dan apa isinya orangnya? Porbojusu Kristus ni ber. Gathar jiun legasya. Dar jablay kian nasi sani jam. Orang isham legasya rastapet tan. Kristus Yesus ni mungai. Amin. Nama baca kita langgup itu. Aiyah. Dah. Iya. Baca langgup itu. Kuah kita ni cah, jauh kita ni misti. Oh itu. Dah dan baik. Oh itu. Kiki mas payah. Boro boro. Melangai se, bila se melangai se, ayah. Jauh dari melangai se nih. Karena new no hai, cendera kalem nai, new no hai asyik. Kita permission perlu, bila dunia ribikah kuai? Tidak. Bila dunia perlu? Tidak. Bila dunia ribikah ni? Tidak. Tidak. Ah. Kita permission perlu. Bye bye. Bye bye. Kini dana apa? Ini dia jenis ni.
سوري بابا بهم زازين هاي شيكسي هنا في لابو باي هولي جاكو دانا خوني من نيسي نوا من نيسي باولي اغاني هلا من نيسي اغاني هلا من نيسي اغايبو اغايبو
أرينا بوراي غاسين دم فوركا غاونا نه أرينا لاهي لاهي بوراي غاسين ده يا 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 ها هبا لابو باي لاناني بيبا بونس باودا لاناني بيبا بونس باودا Yeah.
فرقان جليل لسه ما تيجي كده مومباي ويلكم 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 نوغدان فرسي نوغدان ويلكم بيامزكو بوراينا نيدم بيامزكو بوراينا نيدم راضي ازيغا بيامزكو نوان سيدا نوان سيدا لاغا ايوه يامزا برانو إذن نوم فزباي إذن نيجي فيديو هو